Kundasang, Gunung Kinabalu, Ladang Teh Sabah atau meneroka dasar laut di Pulau Manukan, Pulau Sapi mahupun Pulau Sipadan merupakan aktiviti sinonim pelancong yang datang ke negeri di bawah bayu. Tetapi kini aktiviti pelancongan itu dipelbagaikan menerusi kebijaksanaan penduduk tempatan memanfaatkan tanah yang dimiliki mereka dengan membuka pusat rekreasi bagi memenuhi tuntutan kepada permintaan aktiviti luar. Terletak kira-kira 60 km dari bandaraya Kota Kinabalu, Condis Point Kulu merupakan lokasi pelancongan yang mula meningkat naik di Sabah menerusi aktiviti menyeronokkan seperti berkhemah selain aktiviti rafting di Sungai Kulu. Lokasi yang pada mulanya kebun sayur dan buah-buahan, seorang anak tempatan Kulu, Lasmin Lopok, 42 tahun, nyata berjaya melakukan transformasi mengubah kawasan kebunnya kepada sebuah kawasan rekreasi buat pelancong yang datang ke Sabah. Sebelumnya, waktu itu adalah kawasan kebun, di mana di sini ini ditanam dengan sayur-sayur, pokok mangga, pokok getah pun ada. Tapi pokok getah itu kita sekarang jadi satu tarikan pula, sebab pelancong-pelancong biasanya datang untuk buat demo. Terletak di tepi sungai dengan deruan air jernih mengalir cukup mendamaikan buat para pelancong. Pastinya lokasi ini merupakan lokasi sesuai untuk merehatkan minda daripada kesibukan kerja dan kota raya. Keindahan pemandangan sekitar itu juga bukan sahaja menarik pengunjung tempatan, malah turut menerima tempahan pelancong luar negara. Dalam seminggu memang ramai, terutama pada hujung minggu kita mempunyai ramai pelawat yang datang. Dan terutama cuti awam, cuti umum. Pernah kadang-kadang dalam satu hari kita menerima kunjungan dalam 200 orang begitu pada hujung minggu ataupun cuti umum. Dengan keluasan kira-kira 2 ekar, Condis Point Kulu juga sering menjadi lokasi institusi pengajian tinggi tempatan untuk mengadakan aktiviti perkhemahan dan riadah.